Resolusi Pakatan Pembangkang untuk melantik Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri juga memenangi pilihan raya umum ke-14 PRU-14 boleh menjurus negara kepada kerosakan, kata Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Timbalan Perdana Menteri secara menyindir menyifatkan resolusi itu sebagai tepat kerana pembangkang akan memberi peluang kepada tokoh berkenaan mengulangi kesilapan yang pernah dilakukannya selama 22 tahun berkuasa. Tambahnya, resolusi dibuat Pakatan Pembangkang dalam perhimpunan mereka adalah resolusi yang tepat, cukup baik dan kena pada tempatnya. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan Konvensyen Pendidikan Pencegahan Jenayah Peringkat Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya 2018 bertema Pemangkin Generasi Bebas Jenayah, Anjuran Kelab Pencegahan Jenayah Malaysia MCPF Kuala Lumpur hari ini.